I got pulled. Soldier. Oh no. Hey, cepat je. Apa game? Oh, macam ni syok ah. Mesti game susah ya, confirm. Prepare to attack. Select your hero. Ha, tempat ni baguslah untuk korang. Monkey. Bagus untuk manjah ni. Duduk atas payload. Someone needs to fill this saddle. Saya terus pergi backline tau. Nanti kalau ada bila cut tu, payload dah sampai dekat jambatan tu sikit, saya masuk belaki di bawah tu. Tengok boleh tak kita aim siapa-siapa yang ada lah. Tapi korang kena distract lah. Kalau dia orang start cari saya memang dia mati lah, confirm. Bawah tu bahaya. Terowong tunnel. Got a good cigar and a big iron on my hip. What more does a man need? Maybe something to drink. Sniper ke apa? Sniper ke Ash? No, Ash. Oh. Hui. Gua tank. Dah, pergi. Rick jangan ni sangat eh. Zen. No. Never mind, I kill him. Eh, ni Orisa ni. Orisa of Exen. Oh, nice, Rick. Kamer, wait, wait. Dah mati semua. Jom kita push bagi wow. Cepat sikit. Wow. Tiga orang kat payload apa? Thanks. Put it on my tab. Watch. Just hold this place. Get ready dulu. Back sikit. Oh, susu bro. Susu ruin ni. Ya, yeah, enemy susu annoying. Balik lu. Okay, tak berapa. Sorry guys. Tak ket. Dia tombak sampai susu. Cancel apa? Ah, di sebelah belakang baru baling. Oh. Boleh. Kalau kata Bastion tu jadi tu jangan pergi tau. Ah, belah kiri tu ada Ana. Bastion salah di. Dia. Go. Saya dekat Ana ni. I got pulled. Belakang eh. Soldier. Oh no. Mati dah. Ana tu terkejut tengok. Eh, dia dah pula. Pakcik tua dekat depan muka. Ha. Okay, jom push lepas sikit. Create space. Baik sikit, Eric. Jangan masuk dalam. Jangan duduk depan ni ya. Patah gila junior. Pantalian ni. Ada shield tak shield depan tu? Ha. Dia jangan kacau dari sini. Dia dah pecah dah. Dia pecah. Sakit! Ya Allah sakit dah! Apa dia orang ramai tu weh? Ada diva kat belakang tu. Oh, no. Oh saya mati lah. Tak ada apa-apa. Lah, kenapa tak push manja? Apalah. Apa dekat tu kan? Dari. Lari! Alah, tak kira. Tak apalah. Balik lu lah.
Tak bagi kita crit sphere banyak juga tadi. Ada kisun ni. Insyaallah Rick jangan lepas sangat Rick. Dia lari lari lari. Kau kau kira-kira. Ada soldier kat atas ni. Soldier on me. Go on me Rick. Go. Wait, Ana mati? Ya Allah, bom depan saya! Wih, kenapa dia marah ke saya? Saya kawal. Ada bom. Don't push the egg. I cannot kill. I miss my blade. Get better lah, Kero. Salah carry pula. Boy. I cannot blade, bro. Oh, lemak. Kena penyek. Ya Allah, kena bateri. Kena bateri. Kalau diva terperasan pula. Go back. Baliklah korang. Tunggu sat. Aduh. Weh, manja kalau kata diva tu tak perasan dah tiga orang tau dah dacah tu. Aduh. Go. Saya ada kisun ni nak ke? Go. Ke sini. Don't go, Rek. Kisun ni. Slow. Go. Saya tolak pilih. Oh my god, they are going back into spawn. Gila mati. Weh, kata Savior, thank you for the raid. Gila, Isham datang raid channel saya kat Twitch. Mantap. I have blade. Saya mati. Mati dia. Bobo. Rick, you boss Rick, no. Rick ni lawak lah. I swear we need to use the ult like separate. Don't use it together, man. Alah, lawak lah. Aduh, Rick tanya primer lah Rick kalau ni yang kira nak ultimate. Aduh, korang guna sama ni lah, jangan guna sama-sama. Kecuali kalau perlu lah. Lawak lah. Oi, pakcik Tobi ada sakit. Aduh. Oh no. Ni sangkut. I'm breaking the turret. Lock ai orang tu. Kendai aku. Dah solo. Oh my god. Adaptive circuit engaged. Wait, what? We're still playing. I thought we are with. Lah, dia lompat. Lawak lah Rick. Saya nak tengok replay lagi apa yang jadi. Aduh. Monkey dengan ni ultimate tak boleh stack together lah. Korang punya ultimate sebab je ni macam melee kan. Attack dekat. Lawa. Muka awak. Kesalam Isham, thank you for the raid bro. Mantap Isham, mantap viewer dekat stream saya kat Twitch. Dah lain sem. Pro pula tu macam kira. Ha. Captain Savior. Why is always me, bro? Diorang ada apa? Handsome tu betul, power tu saya tak pasti. Oh, okay Syam.
다시요 그러나 캬. 5 4 3 2 1 attackers incoming. 걔라. Monkey. Thanks, Doc. Hey, Rick. Rick sakit kau kena dengan aku. Serius ah. Wei, aku dah mati. Don't miss. What happened, bro? Miss. Get in here. Miss right click. Careful, careful Zen. Wait. Careful Echo. Oh, monkey ni cari saya dulu, bro. Oh no, Echo is not dead. Monkey last hit. Miss my last shot. On the Echo. Susah lah Echo ni. Bukan Echo yang susah sebenarnya, yang May ni. Ha. Echo with pocket. Kinda hard. Okay, sekarang ni kita kena fokus. Kita nak kena full fokus dekat kita dapat get senjata dulu kita menang. Ya. Wait. Party miss not here yet. Oh, monkey. Oh my god, I hate this monk. Kill monkey. No, we cannot touch. Dah, kita busy sangat. Senjata lah sih. Go back. Just go back. Ya Allah, senjata tu lucknya dia. Hello. Pokok yang keruk. Oh my god. Wih, shield ni kacau lah bro. No, I'm dead. Lucian still level. I thought it was bolting for my blade, but actually no. Usah agak ni. Maybe a different angle. Tak apalah, saya try aim yang ni lah. Yang terbang-terbang ni. Sebab tak ada siapa nak boleh aim kan. Orang boleh full focus dekat yang lain lah, tak apa. Kacau lah monyet ni. Tak try bastion ke? Masih. Monkey alone. Make up point. Oh ni? Pak muka saya? Meninggal eh. Nice. Apalah, sagilah kalau kata dah tak boleh saya pakai lah bastion. Dia on the left. Yeah, dia on the left. Careful Rick. Don't go too far. Cause they have me. Oh, senjata dah pasal ulti belum? No, he still not yet old yet. Jalan. May no ice. Nak cari saya sangat Echo tu. Ha? Echo tu dia macam kata apa? The Zen yet is waiting for my ult, bro. Dia dah ulti belum? Zen is waiting for my ult. No, so he's still not ulting. Kill the Zen yet first. And I can bleed. Echo alone. Nice. Bad, bro. Not bad. Oh, saya belum ulam ice. May on point. Kill the monkey! Where was I? Jangan guna ulti lagi. Saya baru sebut dia dah pakai. Dia dah pasang. Alah, dia orang pakai Genji ke? Oh, Genji Echo. Oh no. Tank low. Super low. I see. You are not my Genji, bro. Why you copy me?
Oh my god, no. I bet. Low, Rick, nice. There's somebody in the back. Echo low. Mati. I swear, the Zen is not ulting yet, right? Dia simpan untuk apa? Overwatch 3? I don't know. Oh, Sigma. Diorang ni marah dengan saya ke? Oh, Rick dah mati dah. Oh my god. Last hit soldier. Soldier slow. Yeah. Wait, wait. I'm waiting for Rick. Waiting for you, Rick. Mana si last hit? Oh. Rick, nice. Dan Rick. Mesti dalam ni. Mesti mati. Dah, tiga orang mati saya bunuh. I have blade. It's my third blade and the Zen is not only. He's saving for Overwatch 4. Tak pakai ni. Oh, they're using monkey again. Just for touching, I guess. Sakit lah! Oh no. Finally. Ooh. Careful, careful. Oh, Rick. What are you doing? Wait for me. I'm on my way. Alright, I'm here. Dua last season! Go! Go! Oh. I help. It's time. First. Oh, come on, man. Gila! Ya, badan ke? Itulah, semua kejar saya. Badan ke Sinai? Ni dapat busuk lah. Yang penting Zian tu tak pasal ultimate. Emang tu lah. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.